आज खाउँको ब्रेकफास्ट जान भन्दै भोक लागेको मलाई जता हिजो राति पनि के खाछु न मैले दाले के खानु भ छ नारे कसले दियो तपाईलाई भन्नु भन्नु मैले खान्छु म कसले लेटेको कुरै न बो कुरियो पछिले उनीहरूको घरको होला नि यो के रहेछ कुनै के कल हो चिनी कल कल भन्दा भन्दा भीम कल होइन के हो जान बनाएर न बनाइदिन्छु तपाईँ मेगी बनाउनु न लुगा मिलाम भनेको उसकै यहाँ खाना बनाइदिनु गएको कहाँ कस्तो भएछ खाना किन हालेको यहाँ तेल अलिकति हाल्नुपर्छ नि त म त यस्तै तेल बनाएको राम्रो लाग्छ नि त पोल पनि छ अब हामीको दुईवटा एउटा उसको एउटा मेरो पहिला मेगी खाइसक्नु न जसलाई नि यसरी हेर्नु के के थियो भनेको हाम्रो घरमा बुर्ज खलिफा अरू उता छ बैकाल लेक यहाँ तालाब निने कस्तो छ नुहाएको पनि आजको म्यागी त्यो लान्छ कसले छिटो खाइसक्ने म्यागी त्यो मान्छेले छिटै खाइसक्छ होला
जसले जित्छ त्यसलाई 100 रुपियाँ पनि दिएर जान्छ यहाँ सुँगुरको मासु खानुको लागि. Booster. Booster itu kan? Booster itu nama booster. Siapa booster? Booster mana iya? Alpen gua sekarang scroll high sekarang. Mare. Cola. Pakai sini aja nanti deh. Ini kata sudah kamu menurut tahu kau. Tadi dia tadi. Adik Santi tu mami ya. Kau kalau bahkan bola sore? Kalau kamu nak. Kamu masuk kamu nak. Kau yang mana? Kamu masuk. Hah? Hamna? Belakang kamu di sana. Kamu mana? Lengkap sangat jelas. Justru hana. Hai, justru hana. Mau hana mulai sejak tadi tu malam itu lagi dan hana. Kau bantu. Jaga kan macam. Hah? Mau. Mau dan nanti saya. Suruh mas kane wa mata. Ini jangan boleh rumah. Waktu boleh. Hmm? Boleh lagi lagi rumah nanti. Awalnya entah. Kena. Tapi. Kau ni mana dia? Ah. Tapi kau yang mana? Kau dan. Ada tapi dua tak? Tapi dua tak dia rumah. Kamu mesti pasuin mereka. Kamu kau tahu apa? Kamu yang ramah awak. Macam tu. Sudah, kamu kena jin. Dong mai. Pun dia kau tolak. Oh, tu ni lo kalau kau dong. Jauh sahaja. Tiada pun tau, mazza mana yang cintau melihat.